Itu juga hamba dia. Wa idza qala al-'abd maliki yaumiddin au maliki yaumiddin. Ya. Maliki yaumiddin atau maliki yaumiddin. Dua-dua bacaannya betul. Ya. Allah ni nabi ni Quran ni dia turun dengan semua qiraat ni. Kerana kita mungkin tak perasan. Bukan qiraat tu maksud nabi izinkan boleh baca sini. Nabi baca belaka semua qiraat ni. Alaihum pun nabi baca, alaihim nabi baca, semua apa? Kerana orang Arab dia macam-macam. Ada orang Arab yang tak boleh lafaz sebahagian ungkapan-ungkapan di dalam seperti yang dilafazkan oleh Quraisy. Ini rahmat Allah. Nanti kita sebut tentang bagaimana keluasan rahmat Allah di dalam qiraat yang mungkin kita bukan orang ajam tak perasan, orang Arab dia tahu. Sebahagian daripadanya sukar bagi mereka. Mereka tak boleh sebut dalam qiraat ni. Mereka hanya boleh sebut dalam qiraat ni. Dibetulkan pun tetap dalam qiraat ni. Saya dengar Abdul Rashid Sufi ni alim besar di zaman ni tentang qiraat. Waktu mendengar bagaimana fadilat ataupun rahmat Tuhan di atas qiraat-qiraat yang diturunkan. Amazing. Ini satu agama yang amazing. Satu agama yang hebat. Sebab ilmu ini bila kita masuk ke dalamnya, kita akan rasa Masya Allah, rahmat Tuhan. Din, din, agama. Ya bukan macam tu. Turih-turih, saya tak payah mengaji, pegang-pegang mikrofon, semua ilmu mai. Tak ada cerita ni. Talabul ilm, kajian, bacaan, menuntut ilmu, bertemu dengan orang salih, alim, mendengar mereka, Masya Allah.